pergi ke Anya pun. Tak baik, terus ke sped. Adik. Wah, Syasha. Oh ya, siapa? Ah. Ni. Juga video. Juga video. Ambil gambar lah. Okay, guys. Dah, awak naik kuda. Best lah. Kenapa awak naik? Adik. Awak naik apa ni? Kuda? Okay. Jom. Entah. Ambil abang handsome ni. Video. Kas. Tahu lah suka kan? Wah, buka aku upload pun. Gas. Jom. Dah jadi. Tak payah lah. Dia nak mencari. Okay, gas. Tak payah lah. Okay. Tinggi gas. Ke bawah ni. Kayat gos. Ayahlah. Dia mencarut, Mak. Masan, weh, dah. Mana dia kecil sih? Dia pegas ke apa? Tak yalah, belah lah. Dah lah, kau nampak sini. Tak boleh, mentah. Dia mencarut-carut. Yes. Guys. Dia ni busuk. Mentah. Serius tu. Gaya. Wah, wow, di tempat penuh budak. Tak iya halal lah. Pelulu. Dah iPhone mana lah telefon ni? Mentah. Wah, wow, kita boleh. Wow. Oh, dia asyik naik. Wow. Ni dalam bekas. Ah. Ayahlah. Boleh eh. Boleh eh. Okay, bye. Bye.